Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Kini. NGO bantu rangka manifesto PH untuk masyarakat India. Beberapa pertubuhan bukan kerajaan NGO merangka manifesto untuk kaum India Malaysia memberi tumpuan kepada dasar yang akan digubal di peringkat persekutuan dan negeri jika Pakatan Harapan mengambil alih kerajaan semula. Pengerusi Reformasi Rakyat Malaysia Rapat Raja Retinam Armugan berkata dia berharap dasar yang dicadangkan yang telah dihantar kepada pengerusi PH Anwar Ibrahim akan dimasukkan dalam manifesto pilihan raya gabungan itu. Cadangannya termasuklah dasar GLC kerajaan untuk melindungi pemerkasan ekonomi, kejuruteraan, sosial semula dan pekerjaan mampan masyarakat India. Antara dasar yang dimasukkan dalam manifesto itu yang disediakan oleh kumpulan Indian Action Team memberi tumpuan kepada pembangunan sosial untuk masyarakat India. Kekurangan kemampuan kewangan menjejaskan kanak-kanak dan ketidakupayaan untuk meneruskan satu usaha pendidikan menghalang kemajuan kerjaya dan kemajuan sosial. Peluang yang tidak mencukupi ditambah dengan peningkatan kadar keciciran adalah kebimbangan utama masyarakat India Malaysia kerana ia diletakkan di persimpangan di mana faktor-faktor yang berkaitan dengan keruntuhan moral dan penyalahgunaan dada memburukkan lagi keadaan, kata manifesto itu.